بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ديدلم صبح النبي صلى الله عليه واله وسلم يعني رواية كان علي بن ابي طالب رب النبي صلى الله عليه واله وسلم ما من مسلم يعود مسلما مريضا غدوة الا صلى عليه سبعون ألف ملك حتى يمسي. tidak ada seorang muslim yang menziarahi seorang muslim yang sedang sakit pada waktu pagi melainkan para malaikat ataupun melainkan 70000 malaikat bersalawat ke atasnya hatta yumsi sehinggalah pada waktu petang wa in adahu asyiyah wa in adahu asyiyatan dan kalau sekiranya dia menziarahi saudara muslimnya yang sedang sakit itu pada waktu petang salla alaihi 70000 malaik hatta yusbih maka akan berselawatlah ke atasnya 70000 malaikat sehinggalah subuh wa kana lahu kharifun fil jannah dan baginya itu kebun di dalam syurga hadis ini menceritakan kepada kita kewajipan ataupun suatu galakan kepada seorang muslim apabila ada saudaranya yang sedang sakit maka disuruh kita untuk menziarahinya Maka disebutkan fadilat atau disebutkan kelebihan orang yang menziarahi orang sakit itu akan didoakan kepada mereka oleh 70,000 para malaikat. Kalau sekiranya dia menziarahi pada waktu pagi, maka akan diselawatkan atau akan didoakan oleh para malaikat sehinggalah pada waktu petang. Dan apabila dia menziarahi saudaranya pada waktu petang, maka 70,000 para malaikat ini tadi akan bersalawat ataupun mendoakan kepadanya sehinggalah pada waktu pagi dan di sana banyak lagi hadis-hadis nabi yang men, yang menggalakkan ataupun yang memerintahkan seorang muslim itu untuk menziarahi saudara muslimnya yang lain ketika mana dalam keadaan sakit. Jadi hak ni merupakan suatu tanggungjawab sebenarnya bagi seorang Islam untuk menziarahi orang yang sedang sakit kerana di dalamnya banyak hikmah. Antara hikmah yang paling penting apabila seorang itu dalam keadaan sakit maka kita ini sebagai saudaranya ataupun mungkin sebagai kawan ataupun sahabat maka kita perlu menziarahinya kerana apabila kita menziarahi orang sakit maka sebenarnya ianya meringankan uh, kesakitan yang ditanggung oleh orang yang sakit itu kalau sekiranya kita pergi ke hospital banyak kejadian-kejadian di mana orang-orang sakit ini apabila sakit mereka tidak diziarahi oleh saudara mara ataupun keluarga sendiri Sehingga keadaan menyebabkan mereka ini bertambah sakit dan menyebabkan mereka ini langsung kadang-kadang putus harapan. Maka sebab itu antara hikmah disuruh kita menjari orang sakit kerana bila kita sendiri menghadapi ataupun diuji oleh Allah Ta'ala keadaan sakit ini, maka kita akan merasakan bahawasanya kita memerlukan kepada orang lain ambil berat tentang kita kita merasakan bahawasanya kita perlu seseorang untuk bercakap atau untuk bersembang maka hak ni sebenarnya boleh mengurangkan uh, ataupun boleh membantu uh, saudara-saudar kita yang sakit itu dari sudut emosi, dari sudut perasaan dan sebagainya. So ini merupakan satu perkara yang penting. Jadi apabila Islam menyuruh atau Islam meletakkan suatu kaedah ataupun meletakkan suatu ajaran untuk menjari orang sakit maka hak ni perlu untuk dilaksanakan oleh seorang Islam kerana di dalam Di samping Hadis tadi menceritakan didoakan oleh para malaikat ataupun uh, 70,000 para malaikat bersolawat ke atasnya. Di akhir hadis itu menyatakan wakana lahu kharifun fil jannah dan baginya itu kebun di syurga. Maka uh, ini fadilat yang sangat besar apabila kita menziarahi orang sakit. Maka apabila seorang Muslim itu didoakan oleh para malaikat maka hak ni merupakan suatu perkara yang sangat uh, uh, perkara yang yang uh, begitu hebat kepada seorang muslim apabila didoakan oleh para malaikat kerana para malaikat ni suka mendoakan kepada orang-orang yang beriman dan apabila Allah taala ataupun nabi melalui lisan nabinya sallallahu alaihi wa alaihi wasallam maka dia telah diberikan kebun atau dia akan diberikan kebun di syurga maka hak ni juga suatu kurniaan Allah Subhanahu wa taala kerana apabila seorang itu diberikan ganjaran di syurga maka hak ni walaupun disebut itu kebun yang kita faham tetapi syurga ini bala ainun ra'at wala uzunun samiat wala khatar ala qalbi bashar maka syurga walaupun namanya sama kebun ataupun buah-buahan uh, tetapi eh, kenikmatan syurga itu tidak ada pernah mata yang melihatnya dan tidak ada pernah telinga yang mendengarnya wala khatara ala qalbi bashar dan tidak pernah terlintas di dalam hati manusia mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita dan memberikan kita rahmat dan kasih sayang kerana dalam proses kita berkasih sayang kepada sesama saudara Islam kita maka Allah Subhanahu wa taala akan juga mengasihani kita maka itulah indahnya agama Islam ini mudah-mudahan Allah taala rahmati kita dan mudah-mudahan Allah dan mudah-mudahan kita dapat beramal dengan hadis ini wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa wa